Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Okay, Syirah dah lama gila tak buat video. Ni baru nak buat video balik. So, kepada yang siapa yang tak kenal Syirah, nama saya Syirah. Korang boleh panggil Syirah. And kepada yang baru lagi dalam channel ni, korang jangan lupa hit button subscribe. Korang jangan lupa subscribe dulu sebelum korang sambung tengok video ni. Okay korang, hari ni saya nak review something. Okay, saya nak review makanan yang actually dia dah keluar lama dah dekat McD. Macam dia dah ulang-ulang setiap tahun. Macam tu maksud Syirah dia. So, sebelum tu Syirah nak minta maaf sebab Syirah dah lama menghilang daripada YouTube. Syirah dah lama tak buat video sebab Syirah sangat-sangat busy korang. Syirah sangat busy dengan Syirah punya degree sebab Syirah dah final year. So dia macam busy gila nak kena buat project semua kan. Final year project Syirah, Syirah macam fokus kat situ. So macam busy tak sempat untuk buat video sebab bila buat video kena edit. Lepas tu kena fikir content, kena cari masa. So macam susah sikit lah untuk Syirah. So sekarang ni Syirah tengah cuti SEM. So Syirah bercadang untuk buat video setiap minggu untuk korang. So korang doang-doangkanlah Syirah ni rajin, ada semangat, ada kerajinan untuk buat video untuk korang kan. So sekarang ni actually Syirah tengah tunggu makanan. Dalam masa kita tengah tunggu makanan, kita review something yang selalu berulang setiap kali Chinese New Year, diulang-ulang-ulang. So Syirah akan review dengan korang McD, okay? Okay, kat sini ada chocolate pie. Chocolate pie. Syirah rasa Syirah pernah try sekali je. Lepas tu tak try dah. Sebab apa tak ingat. So hari ni Syirah nak try chocolate pie dengan satu lagi rahsia. Jom kita try chocolate pie. Orang cakap sedap kan? Jom kita try. Chocolate pie ni harga dia RM3.76. Okay, Syirah pergi drive-thru je tadi. So jom kita try. Panas-panas lagi korang. Sekejap. Sebelum tu kita sanitize tangan dulu, lupa. Tadi dah bayar. Lepas tu kita kena sanitize tangan. Kena sentiasa sanitize tangan. Okay. Okay. So jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap, buat thumbnail dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sedap tak? Ooh, so sexy. Bismillahirrahmanirrahim. Macam nak ambil dah korang. Ampun. Engkau. Jadi messy gila. Sorry. Very nice.
kena ulcer sakit. Dah habis. Kita pergi ke next makanan. Prosperity Burger. Tapi Syira ambil yang single sebab Syira ni jenis perut yang tak boleh nak makan banyak. So minta maaf tu korang, mukbang-mukbang ni macam kurang sikit. Kalau mukbang version Syira, macam satu bungkus penuh tu dah mukbang lah. Macam kalau nak dua bungkus tu tak boleh go. Okay, so dah terbuka. Kau nampak tak? Okay, kan ada yang wrap dia warna gold kan? Syira ingat Syira dapat yang gold. Rupanya gold tu hanya untuk yang order yang ada hash brown dengan prosperity sekali. Baru dapat wrap yang gold kan? Sebab Syira tengok ada YouTubers buat, dia punya wrap tu warna gold tau. So macam, macam cute lah, macam cantik lah untuk kita tangkap gambar buat video macam tu kan. So Syira ingat Syira dapat yang macam tu. Tapi rupanya tak, Syira dapat yang biasa je, yang typical wrap untuk prosperity ni lah. So kalau korang nak yang macam ni, yang gold macam ni, korang kena beli yang special punya, yang ada hash brown dengan prosperity. Okay, so ini yang biasa je, Syira beli beef single prosperity. So jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, look at that. Jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Nak tak? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut. Sedap. Terang sangat. Sekejap. Nampak tak? Tengok dari sini situ, matahari terang sangat. Syira rasa Syira makan jap lagi lah yang balance tu. Sebab actually Syira terkejar-kejar nak ambil makanan dekat kedai tu. Takut jap lagi dah siap. Dah lah dia letak nama kan. Dia macam main game. Letak nama Syira. Okay tak apa, kita review. Untuk yang chocolate pie, Syira bagi 3/5. Sebab Syira macam tak suka sangat chocolate pie tu. Sebab rasa dia sangat-sangat macam fully of chocolate. Faham tak? Lepas tu dia rangup, dia panas. Panas-panas Syira rasa sedap je makan. Tapi bila sejuk confirm macam tak boleh go kan. Lepas tu yang second, harga untuk prosperity beefs ala kat, harga dia RM12.25. Okay, lepas tu untuk prosperity tu Syira bagi 8 out of 10. Sebab dia macam biasa, rasa dia biasa macam prosperity sebelum-sebelum ni. Lepas tu dia rasa pedas-pedas dia punya black pepper. Lepas tu dia rasa
roti dia lembut, dia punya daging lembut. Ah, macam tu lah. Sama je. Tapi kalau macam korang rasa macam sedap tak? Bagi Syirah macam biasa je. Macam kalau tak beli tak menyesal. Ah, macam tu. So Syirah recommend untuk korang beli yang gold tu kot. Macam benda dah biasa tapi kita saja nak dapat wrap gold tu kan. Ah, macam nampak macam menu lain sikit bila kita buat story macam tu kan. Ah, padahal sama je tapi sebabkan wrap dia gold dia nampak macam wow. Tapi tu harga dia keras sikit lah. Harga dia RM13 something tu satu ke RM15. Tak ingat. Dan dia ada option untuk beef dengan chicken. Okay. So korang Syirah rasa sampai sini je video Syirah. Kepada yang baru lagi dalam video Syirah, korang jangan lupa subscribe. Dan kepada yang dah lama dalam video Syirah dan kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. And Syirah minta maaf Syirah lama sangat tak buat video. InsyaAllah lepas-lepas ni, untuk bulan ni Syirah akan buat video yang lebih-lebih menarik pada setiap minggu. So kita jumpa pada next video yang akan datang. Actually hari ni Syirah ada dua video, okay. Satu video maybe, satu lagi video kedai RM2, okay. So kalau korang nak tahu apa yang Syirah beli dekat kedai RM2 dan konten apa dekat kedai RM2, korang kena stay tune. And jangan lupa tekan button subscribe. And jangan lupa like, comment, share, subscribe. So bye, see you next video.